Besar pahala bila solat berjemaah duduk di sah yang pertama. Kerana kalau yang pertama bagi perempuan, adakah sama dengan laki-laki? Ya, sama. Orang tanya dah ulama. Dan orang lelaki duduk depan, takkan orang perempuan nak duduk depan? Tak, nak ambil sah pertama. Jawabnya, kalau orang perempuan duduk dalam tabir yang tak campur dengan orang lelaki, maka depan lebih utama. Tapi kalau dia campur dengan orang lelaki macam belakang tu, tak ada sekat benda, maka sah pertama dia belakang sekali. Paling belakang lebih abdur. Paling belakang lebih abdur. Neh, ha, dia balik gitu. Soalan seterusnya. Boleh tak mas kahwin kita pakai dinar emas? Satu dinar berapa ringgit? Dinar wajib ke tak adalah masa nak akad nikah? Dia nak nikah pakai dinar emas. Tak ada masalah. Mas kahwin ni ialah harta yang laku. Harta yang laku ni dalam dinar emas laku. Laku asal. Nak. Benda yang laku, kalau baju selah, t-shirt selah, harga RM10 ya pasar malam. 5 ekor jujur ni, Power Ranger. Laku tak? Sah jadi mas kahwin. Baju dia kerak dua, tak boleh pakai ada sebelah. Nak, tak boleh ambil nafak. Ha? Tak sah jadi mas kahwin. Burung melana pula. Nampak? Tak ada masalah. Ingat, mas kahwin bukan mesti mah, bukan mesti piti. Mas kahwin harta yang boleh diguna pakai. Luar dalam sah mas kahwin. Beli sekotok, terima kata, mana mas kahwin? Sekotok beli. Nampak? Terima apa akak? Aku nikah akak akan nikah, wahai mamak bin Sa'id. Nah, ha. Dengan Samek binti Dalah, dengan mas kahwinnya, 3 helai seluar spender. Faham? Ah, sah, tak ada apa-apa. Pasal boleh makan? Boleh makan. Ah, ha, tu nak faham, jangan nampak pitih. Harta. Beras sekilo, sah mas kahwin. Beras 3 otih, tak sah. 3 otih tak boleh menanam. Selipar Jepung, beli pasar malang, RM1.9, sepasang. Sah mas kahwin. Sebelah, kasur kelak, harga 200, tapi sebelah. Tak sah mas kahwin, kerana sebelah tak boleh pakai. Melekang, pengantin laki-laki, kaki sebelah. Faham? Lepas tu kena sebut kau ni. Sebut, tak usah sebut ringgit, sebut dinar. Dinar emas tu 10. Ha, 10 kan? Dengan mas kahwinnya, 10 dinar emas. Tak usah terjemuh.